Macam mana nak keluarkan kahak nak? Nak cairkan kahak, tak perlu pun pergi hospital, tak perlu pun sedut gas, tak perlu pun ambil ubat, tak perlu pun semua tu. Hanya menggunakan minyak herba asma sahaja yang kos dia sangat-sangat memadai korang. Buat sapuan urutan dan juga tepukan percussion, boleh mencairkan kahak dan anak dapat keluarkan kahak secara sendiri dan tanpa pasangan. So korang yang mana tengah tengok video saya ni, jom kita tengok macam mana cara nak mengeluarkan kahak anak lebih efisien. Jom! Cara sapuan minyak herba asma, letakkan sedikit minyak dekat tapak tangan, gosok-gosok sedikit sebelum kita sapukan dekat bahagian dada anak kita. Buat tolakan ke atas macam ni dan juga sapu sedikit dekat bahagian perut. Kot-kot lah baby ada kembung perut kan. Dan sapu juga dekat bahagian belakang dada anak-anak kita juga. Dan ni step paling penting sekali iaitu kita buat tepukan percussion dekat bahagian belakang badan dan depan badan anak-anak kita. Dan boleh juga kita sapukan dekat bahagian pelipat-pelipat kaki dan tapak kaki anak-anak kita.